Kementerian Pertanian dan Industri Makanan atau MAFI merekodkan negara kerugian hampir RM10 bilion dalam tempoh 5 tahun ini berikutan serangan perosak dan penyakit invasif ke atas bukan sahaja hasil tanaman malah perdagangan berkaitan. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata, dengan keadaan semasa ekonomi dunia yang terjejas akibat pandemik COVID-19, pastinya negara tidak mahu kehilangan hasil pertanian akibat ketidakboleh pasaran atau kemusnahan hasil pertanian. Beliau berkata akibat serangan serangga perosak dan penyakit invasif itu akan memburukkan lagi keadaan ekonomi semasa jika tidak ditangani. Berdasarkan kepada maklumat terkini daripada pihak Food and Agriculture Organization FAO, perosak dan penyakit tanaman sudah mengakibatkan kerugian ketara hasil tanaman makanan sebanyak 20 hingga 40%. Katanya selain itu ia turut mencatatkan kerugian dalam perdagangan produk pertanian dunia melebihi $220 bilion atau bersamaan dengan hampir RM1 trilion. Beliau berkata demikian dalam ucapan sebelum menyaksikan majlis menandatangani perjanjian persefahaman MOU antara ABS Greentech Senen Berhad bersama syarikat agroteknologi antarabangsa iaitu Lentis Education Group, Priva Horticulture, Power Plants Australia dan Rizwan pada Rabu. Hadir sama Timbalan Menteri MAFI 1, Datuk Seri Ahmad Hamzah, Ketua Setiausaha MAFI, Datuk Aslina Abdul Hamid, Ketua Pengarah Jabatan Pertanian, Datuk Zahimi Hasan, Ketua Pengarah Eksekutif ABS Greentech Senen Berhad, RM Ravichandar dan Timbalan Presiden Priva Horticulture, BV Bramkopat. Yang tu pakai mas tak betul lah. Alamak, apa betul?